Hello guys, welcome back to my channel dan terima kasih yang sudah klik video ini. Kamu masih ingat gak saya punya video sebelum ini pasal misteri kematian si Elisa Lam? Kepada yang belum tengok, bolehlah kamu layan dulu video saya sebelum ini dan link ada di atas. Banyak teori konspirasi pasal kematian si Elisa dan ramai yang mengaitkan dia punya kematian dengan elevator games. Jadi, apa itu elevator games? Kepada yang tidak tahu, jangan risau sebab kali ini saya akan berkongsi tentang elevator games dan juga pengalaman pemain yang terselamat daripada permainan misteri ini. So, check it out. Elevator games adalah satu permainan ataupun ritual di mana seseorang itu dapat pergi ke alam lain melalui lift. Jadi permainan elevator games ini sebenarnya berasal daripada Korea Selatan dan permainan ini memerlukan sebuah bangunan yang mempunyai sekurang-kurangnya 10 tingkat dan sudah semestinya mesti ada lift lah. Had pemain dalam games ini hanyalah satu orang sahaja. Orang lain tidak boleh masuk ke dalam lift bersama pemain ketika bermain game ini atau ianya akan terbatal. Pemain dilarang untuk membawa telefon bimbit semasa sedang bermain permainan ini. Pemain hendaklah memasuki lift dan menekan butang ke tingkat 1, tingkat 4, tingkat 2, tingkat 6 dan ke tingkat 2 balik, ke tingkat 10 dan juga paling last ke tingkat 5 mengikut urutan. Tetapi pemain tidak boleh keluar. Apabila sudah sampai ke tingkat 5, seorang wanita akan masuk ke dalam lift bersama pemain. Dan pemain diingatkan bahawa wanita tersebut bukanlah manusia dan dilarang sama sekali untuk bercakap, melihat ataupun menyentuh wanita itu. Walaupun wanita itu bertanya dan berinteraksi dengan pemain. Kemudian, selepas itu, pemain hendaklah menekan butang 1. Jika berhasil, lift itu tidak akan membawa ke tingkat 1, tetapi dia akan membawa ke tingkat 10 semula. Jadi disitulah pemain sudah boleh keluar daripada lift dan jika dia berjaya, pemain itu sudah pun berada di alam lain. Di alam lain tersebut, keadaan adalah gelap dan pemain disarankan untuk tidak mengembara ataupun merayau terlalu jauh di dalam alam tersebut untuk mengelakkan diri daripada tersesat. Salah satu kisah yang dikaitkan dengan permainan elevator games iaitu kes kematian si Elisa Lam lah yang saya sudah kongsi di video saya sebelum ini. Antara teori konspirasi mengatakan bahawa beliau sedang bermain elevator games yang akhirnya merenggut nyawa dia sendiri. Jadi perkongsian kita yang pertama ialah seorang wanita yang bernama Rose, bukan nama sebenar. Dia terdorong untuk bermain elevator games dan pada mulanya dia mengikuti cerita tentang kematian si Elisa Lam dan bagi membuktikan lagi kepada dia punya teman lelaki bahawa ini permainan sebenarnya tidak betul sama sekali, tidak benar lah. Jadi si Rose pun mulalah pergi di bangunan yang mempunyai 10 tingkat dan dia mula bermain permainan ini mengikut kombinasi yang betul. Apabila lift naik ke tingkat 5, dia melihat seorang wanita masuk ke dalam lift. Wanita itu cantik, berambut perang dan bermata hijau. Jadi lift itu bergerak ke atas dan wanita itu mula menegur si Rose lah dan memberitahu ada kemalangan yang berlaku di tingkat 5. Jadi dia meminta si Rose untuk menemani dia semula ke tingkat 5. Tetapi si Rose time tu dia diam sajalah. Jadi selepas itu wanita itu pun bertanya kembali untuk kedua kalinya. Tapi si Rose tetap juga berdiam diri dan akhirnya wanita itu berteriak dan mula memaki hamun ke arah si Rose dan menangis teresak-esak. Jadi si Rose kan dia mula rasa panik lah, campur marah sambil dia berteriak, dia suruh itu wanita diam. Jadi dia hentak kepala tu wanita di dinding lift dan tiba-tiba wanita itu tersenyum. Kamu tahu kenapa? Sebab si Rose sudah melanggar pantang larang permainan dan memang itulah yang dia mahukan. Wanita itu mahukanlah.
Dan sebaik saja pintu lift itu terbuka, wanita itu pun keluar. Jadi lift pun bergerak ke atas dengan cepat dan si Ross cuba menekan butang lift, namun tidak berhasil untuk memberhentikan itu lift. Sebaliknya lift terus naik ke tingkat 10. Jadi dia menekan semula butang ke tingkat 1 dan si Ross mula keluar dan trylah dia cuba menghubungi dia punya teman lelaki untuk menceritakan tentang dia punya pengalaman. Jadi selepas itu kan si Ross pulanglah kembali ke rumahnya dan keesokan harinya kan dia bangun dan dia menyadari dia sedang berdiri di bangunan ataupun tempat dia bermain elevator game itu. Jadi keadaan sekeliling sangat menakutkan dan dia mula lari ke lift yang menunjukkan tingkat 10 dan dia menekan balik itu butang 1 dan sehingga sampai ke lobi. Disitulah barulah dia melihat itu keadaan kan kembali macam normal lah begitu. Tapi dia berada dalam keadaan yang sama berulang kali selama 10 malam. Jadi bermula daripada hari pertama dia bermain itu permainan lah. Jadi bermula dari hari ke-11 barulah semua betul-betul kembali normal. So itulah kisah perkongsian si Ross. Ada satu lagi perkongsian tentang lelaki bernama Alfie yang bekerja sebagai penghantar barang dan telah bermain elevator game secara tidak sengaja di bangunan pejabatnya. Kebetulan kan bangunan itu mempunyai 35 tingkat dan dikatakan si Alfie telah menghantar barang ke tingkat-tingkat bangunan. Tetapi dia tidak sedar yang semua tingkat bangunan yang dia tekan tu kan sama seperti tata cara permainan elevator games. Dia terjumpa dengan seorang perempuan semasa di tingkat 5 dan semasa dia mau pergi ke kafe untuk membeli makanan. Jadi si Alfie sempat menjawablah pertanyaan itu perempuan yang meminta bantuan dia untuk pergi di tingkat 1. Tapi si Alfie merasa peliklah sebab itu lift kan dia tidak turun ke bawah. Sebaliknya lepas dia tekan tingkat 1 itu lift naik ke tingkat 10 dan itu kelibat perempuan tadi kan hilang. Jadi apabila dia sampai di tingkat 10 itu kelibat perempuan muncul lagi dengan muka yang sangat menakutkan seperti hantu. Jadi si Alfie kan dia terkejut dan berteriak hingga dia jatuh pingsan. Jadi dia punya kawan sekerja kan menjumpai si Alfie ni kan di dalam itu lift lah dan menghantarnya ke hospital. Jadi menurut keluarga si Alfie ni kan dia tidak sedarkan diri selama 3 hari. So pengalaman si Alfie ni kan dikaitkan dengan elevator game, namun tidak dapat dipastikan sejauh mana ini kesahihan permainan ini. Orang yang sudah mencuba permainan ini mengongsikan pengalaman dorang selepas bermain elevator game. Jadi wanita yang dijumpai di tingkat 5 tadi mengikut mereka pulang ke dunia nyata dan mengganggu kehidupan harian si pemain. So saya nasihatkan janganlah cuba untuk bermain permainan inilah, walaupun kita tidak pasti betul ataupun tidak kesahihan permainan ini. Sebab benda ini kan dia akan mendatangkan lebih banyak keburukan jika ia benar-benar terjadi seperti dalam cerita ini. Oke guys, itu saja video untuk kali ini. Terima kasih banyak yang sudah tengok video ini sampai habis. Kalau kamu suka video ini, jangan lupa untuk tekan butang like dan juga komen di bawah untuk idea-idea dan topik apa yang kamu suka untuk saya kongsi di video yang seterusnya. Dan jangan lupa untuk aktifkan butang notification supaya kamu tahu saya upload video yang baru. Jadi kepada yang belum subscribe, jangan lupa untuk subscribe untuk support saya punya channel dan supaya kamu tahu topik-topik menarik daripada channel saya. So itu saja untuk kali ini. Saya Hedik Postin. See you on the next video. Bye.